Teka-teki mengenai status 11 ahli parlimen Parti Keadilan Rakyat yang keluar parti itu Februari lalu untuk menyertai Parti Pribumi Bersatu Malaysia bakal terjawab. Bekas naib Presiden PKR Zuraida Kamarudin berkata, mereka perlu menunggu sehingga pemilihan Parti Bersatu berakhir dan selepas itu baru proses menyertai parti berkenaan boleh dilakukan. Katanya, kita secara kumpulan belum jadi ahli bersatu tapi tengah perhalusi kaedah yang kita akan sertai bersatu. Kita tunggu pemilihan parti berakhir dan juga AGM mereka. Masih menunggu lagi proses keahlian menyertai bersatu, katanya yang juga wakil dan mengetuai ahli parlimen wanita Perikatan Nasional dalam sidang media di parlimen hari ini. Pada Februari lalu, sekumpulan ahli parlimen PKR mengisytiharkan keluar parti dan meninggalkan Pakatan Harapan bagi membentuk sebuah blok bebas di parlimen. Selain Zuraida, mereka termasuk bekas timbalan Presiden PKR Datuk Seri Mohamed Azmin Ali, Ahli Parlimen Indra Mahkota Datuk Saifuddin Abdullah, Ahli Parlimen Selangau Baru Bian dan Ahli Parlimen Bandar Tun Razak Datuk Kamarudin Jaafar.